segar pagi nan bernai damaikan, tunggu di pinggir rimbang, lantas mendambakan cinta sempurna dari jiwa bakal seringan. Di dalam kelambu mendukungku, dia kesalin hilang kayangan, kedomahan, ikhtiar dan arah, sisi buta mengangankan hidup sederhana, menjalani hari-hari mimpi-mimpinya. Sendiri meratapi segalungan sengsara dan meratap siksa pahit mau macam pujangga. Terbukti kasihnya hanya seratang berpisah, menguntung kerikis bersikatnya tanpa langkah. Tak tersedar menyerap sapi ke pusat keinsanan, membimbingkan titis-titis sebagai warna radang dosa. Tak tersedar menyerap sapi ke pusat keinsanan, titis-titis Batu belah, batu tangguh. Kan senang nak datang sini weh. Nampak. Nak sampai dah. Okay, jom. Terasa indahnya dunia saat kita masih bersama, terukir kenangan yang silam membuatku terlena. Bila rindu sebut namamu, bila resah menyesat di dada, Bila rindu ku panggil namamu, bila resah gelisah terasa, awal benda kat pukul 9 ni. Ambil gambar banyak. Itulah tukar motor lagi. Sedih. Paling cepat lah kan? Oh, paling cepat. Paling cepat foto.
Best ni. Pergi produk air. Kau order roti je ke tak kena sini? Sabar. Malahnya ada yang cakap nak balik pukul 10. Aku rasa tak ada tempat. Ni dah 9 dulu. Tak apa. Tak apa. Orang kerja pun cakap tak apa. Boleh ejah. Dah hantar dah barang ni. Siap tukang motor lagi. Tadi kau pasal nak wan ni? Wan ni. Nak ke mana? Pergi Tengah Malim balik tinggal. Tengok. Wak Azam selalu dia makan satu pinggan je. Hari ni 2 pinggan tu. Kali ni tu, ni pun sama. Ni pun sama. Oh. Wan, lagi Wan. Dah jauh-jauh. Selalu lagi. Sikit je. Ambil macam tu nanti baru. Kita nak jaga hati orang jual je, bukan nak makan sangat. Yang ni tak nak Tak, dia lu. Kau punya ni. aku punya Lupa lah. Dah kenyang. Biar nampak tu. Dia punya biar tu. Dia boleh kena. Nak rasa ya. Lepas tu dia tengok aku atas bawah. Dah. Siapa boleh cakap Jawa ni? Dia belum yang baju hitam tu cakap lagi. Dekat sini ya, dekat Ofilino. PP7. Ofilino mana? Balai. Balai. Kalau makan bawa Alejek mata mesti mau tengok motor punya tu lah. Makan punya time mesti mau tengok Alejek tu. Itu baru. Kalau nak makan. Makan Makan. Dia shifting depan sebelah aku tak kejut. Dia haram. Shifting macam buat saya guna. Macam F1 ni. Docking gearbox. Terima kasih belanja ni. Alhamdulillah. Terima kasih Wan. Tak, minyak aku. Cepat turun tak 3-1 Dah, sama dah. Ini tambah ipoh pun boleh lah. Dah dia ni. Oi. Kalau ku nanti di puncak rasa asmara cinta membakar jiwa, ku berikan hati ini. Roy, mana Roy? Tahu lah musuh abang. Di kerja. Tahu lah motor abang ni. Lambat bang. Lambat hari. Ya, start ni motor ni. Start. Gimana bang? Apa dia? Pergi mana ni? Cari sarang telur pula. Sarang burung. Sarang telur. Jauh tak? Tak jauh Dekat je. Dekat je Alhamdulillah. Kenapa Dino tak nak ikut? Kena tarik.